Majlis Agama Islam Negeri Sembilan Mines sedang mengenal pasti beberapa negara yang mempunyai sistem pengajian tinggi dan persekitaran yang baik bagi pelajar-pelajar tajaannya. Menurut pengerusinya, Datuk Seri Muhammad Hassan, ia selaras dengan hasrat Mines untuk mengurangkan penghantaran dan kebergantungan kepada negara Mesir dan Jordan. Langkah itu berikutan memandangkan situasi bergolak di negara-negara tersebut boleh memberikan tekanan kepada pelajar untuk mencapai kelulusan dalam pengajian mereka. Majlis Agama Islam telah mengurangkan penghantaran pelajar-pelajar dalam bidang pengajian Islam ke Mesir. Ada beberapa perkara yang telah pun membuatkan kita mengambil keputusan itu. Nombor satu ialah berkenaan dengan keadaan di negara Mesir pada ketika lewat tahun lepas ataupun pertengahan tahun lepas. Yang kedua berkenaan dengan keadaan pembelajaran mereka itu sendiri. Beliau yang juga Menteri Besar Negeri Sembilan memberitahu kosara hidup di Jordan juga semakin meningkat dan memberi tekanan kepada pelajar untuk menumpukan perhatian kepada pengajian mereka. Mines turut meninjau Sudan dan Afrika Selatan yang mempunyai universiti dan bidang pengajian yang diiktiraf dunia.